13 Julai ini, Astro Awani membawakan kepada anda 3 hari di Seri Menanti. Cokai keunikan salah satu istiadat di Negeri Sembilan, istiadat ulangan penghulu-penghulu luak mengadap. Kata orang tu biar mati anak yang mati adat. Ha, yang penting sekali adat lah. 3 hari di Seri Menanti, 13 Julai ini, Ahad jam 6.30 petang.